Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman was removed from the Umno Supreme Council as his actions and stance contravened the decision of the party. This was alluded by Umno President Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi when he was asked to comment on the decision to drop the Pasir Salak Member of Parliament from the council. Zahid, who is also Barisan National Chairman, said Tajuddin was aware of what he did to the party that led to his expulsion. He told this to reporters after launching the BN Youth Job Fair in Kuala Lumpur today. Saya fikir hanyalah diri beliau sendiri. Itu yang sebaik-baiknya. Tidak adil kalau saya memberitahu umum mengenai kenapa, tetapi tentunya beliau mengetahui apa yang telah beliau lakukan kepada parti. Itu sebabnya saya kata kena tanya diri beliau sendiri. Apa kenyataan yang telah beliau buat? Apakah bahan-bahan ucapan beliau atau ceramah-ceramah ataupun bahan-bahan yang telah beliau nyatakan dalam mesyuarat-mesyuarat tertutup? Tanya beliau sendiri. Rayuan untuk keahlian boleh dibuat. Tetapi rayuan untuk sesuatu jawatan yang dilantik, saya fikir tidak ada mana-mana elemen rayuan.